Baru-baru ini, beberapa persoalan telah ditimbulkan serta gesaan untuk kerajaan negeri membatalkan lesen premis perniagaan sebagai langkah untuk menutup pengoperasian kilang-kilang di negeri Selangor. Saya menyambut baik persoalan ini dan percaya ianya timbul kerana keresahan yang sedang dihadapi rakyat setelah melihat usaha kita semua kekal duduk di rumah dengan mematuhi perintah kawalan pergerakan diperketatkan tidak membuahkan hasil lagi kerana jumlah kes COVID-19 masih meningkat naik. Bila perintah kawalan pergerakan diisytiharkan berkuat kuasa pada 18 Mac 2020 tahun lalu, Perdana Menteri telah menyatakan bahawa punca kuasa PKP diperincikan melalui peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit, langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan 2020. Peraturan-peraturan ini dikuatkuasakan melalui Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 yang dikenali sebagai Akta 342. Dalam Akta 342 ini adalah digubal oleh Parlimen Malaysia untuk memberikan kuasa kepada menteri di bawah Kerajaan Persekutuan untuk menentukan langkah-langkah serta usaha untuk mengawal dan mencegah sebarang penyakit berjangkit termasuk wabak COVID-19. Ketika Perdana Menteri mengumumkan PKP 18 Mac tahun lalu, amanah untuk menguatkuasakan Akta 342 diturunkan kepada pegawai polis diraja Malaysia dan juga rela melalui Seksyen 3 Akta tersebut. Umum mengetahui bahawa agensi-agensi ini adalah di bawah kelolaan Kerajaan Persekutuan. Pada 6 April 2020, Menteri Kanan Kluster Keselamatan Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang juga kini merupakan timbalan Perdana Menteri Malaysia telah menyatakan bahawa keputusan pembukaan dan penutupan sebarang premis perniagaan di setiap negeri terletak di bawah bidang kuasa Majlis Keselamatan Negara MKN dan bukannya di bawah bidang kuasa pihak berkuasa tempatan. Keputusan untuk membuka atau menutup mana-mana premis perniagaan, kilang dan sebagainya adalah ditentukan oleh jawatan MKN. Ditentukan oleh MKN. Ini bukan hari biasa. Kalau hari biasa, PBT boleh menggunakan kuasa mereka untuk membenarkan atau tidak membenarkan sesuatu industri ataupun premis perniagaan dibuka, termasuk bengkel dan sebagainya. Tapi ini bukan hari biasa. Jadi waktu ini adalah waktu ini MKN yang boleh mengeluarkan arahan dan boleh mengeluarkan SOP dan sebagainya. Apabila seluruh negara menghadapi gelombang-gelombang baharu perebakan kes COVID-19 pada awal tahun ini, Februari 2021, saya telah mencadangkan kepada Majlis Keselamatan Negara agar kerajaan negeri diberikan sedikit kuasa dan peranan untuk terlibat sama dalam pengoperasian pemeriksaan dan menutup operasi-operasi kilang yang melanggar SOP atau menyebabkan kluster COVID-19. Oleh yang demikian, pada 3 Mac 2021, Menteri Kesihatan dan Menteri Undang-Undang di Jabatan Perdana Menteri telah meminda Seksyen 2-10 Ordinan Darurat iaitu Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2021 dan memperluas pegawai yang terlibat merangkumi badan berkanun dan pihak berkuasa tempatan agar dapat turut sama menjalankan penguasaan ke atas tata cara pengendalian piawai dan juga SOP. Harus diingatkan, pindaan di atas bukan bermaksud PBT mempunyai kuasa untuk menutup kilang ataupun apa-apa operasi perniagaan. Kuasa tersebut masih di bawah Kerajaan Persekutuan. Peranan PBT adalah terhad sebagai membantu penguatkuasaan SOP atas arahan Kerajaan Persekutuan dalam maksud mengenakan kompaun-kompaun tertentu terhadap kesalahan melanggar SOP-SOP. Saya turut mengamati beberapa komen dan pandangan yang membangkitkan mengapa kerajaan negeri tidak menggunakan kuasa yang ada di peringkat pihak berkuasa tempatan ataupun PBT untuk menggantung lesen operasi syarikat menggunakan Akta Kerajaan Tempatan 1971 bagi membendung penularan jangkitan virus COVID-19. Secara prinsipnya, pada masa ini, operasi sektor penghilangan dan pembuatan termasuklah semua peraturan membabitkan premis operasi adalah tertakluk kepada arahan dan tata cara pengendalian piawai SOP yang umumnya dikenali sebagai PKP sama ada PKPB, PKPP ataupun PKPD yang ditetapkan oleh Majlis Keselamatan Negara MKN dan Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit
1988 Akta 342. Oleh yang demikian, PBT tidak mempunyai bidang kuasa sama ada untuk membatalkan, menamatkan atau menarik lesen atau kebenaran secara sewenang-wenangnya terhadap mana-mana kilang di negeri Selangor. Segala tindakan kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan harus dijalankan secara telus dan bertanggungjawab mengikut undang-undang dan prinsip iaitu rule of law. Sehingga kini, pihak berkuasa tempatan telah menganggotai satu operasi yang dikenali sebagai OPATO yang diketuai oleh Kementerian Dalam Negeri, iaitu sebuah satu usaha pemeriksaan serta penutupan kilang yang melanggar SOP atau menyebabkan kluster-kluster COVID-19 yang baru. Berdasarkan laporan polis Diraja Malaysia, sejumlah 2,266 pemeriksaan telah dilaksanakan dalam OPATO di Selangor dari 25 Jun 2021 hingga 12 Julai 2021 dengan mengkompaun 65 premis dan mengarahkan 27 premis lagi termasuk kilang untuk henti operasi. Selain itu, Kementerian Kesihatan Malaysia juga telah menjalankan usaha memastikan sektor ekonomi khususnya kilang mematuhi SOP. Jabatan Kesihatan Negeri Selangor di bawah KKM menjalankan operasi melalui Pejabat Kesihatan Daerah yang telah memeriksa 388 premis perniagaan dan menutup 49 premis perniagaan yang menyebabkan kluster perebakan serta telah menutup 129 premis perniagaan atas sebab melanggar SOP sejak 11 Mac 2021 sehingga 12 Julai 2021. Kesimpulannya, dalam hal berkenaan ini, pihak berkuasa tempatan di negeri Selangor berperanan hanya untuk membantu agensi-agensi penguasaan utama di bawah kerajaan persekutuan seperti polis Diraja Malaysia ataupun Kementerian Kesihatan melalui pegawai-pegawainya untuk membatalkan dan menutup operasi mana-mana premis perniagaan termasuk kilang di negeri Selangor.